Assalamualaikum. Tu nak pakai love. Pagi. Habis ke? Hai. Hai Mira. Hai Mira, apa khabar? Okay. Mira sihat? Ya Allah, hai. Rindu. Stay safe ya. Jaga anak-anak, jaga family. Okay, salam dekat ni. Hero-hero. Hero pujaan hati. Amar Baharin. Okay. Ni dah habis ni. Sekejap eh. Ah, ni ada. Okay, jangan lupa sapukan love. Abang nak pakai love tak? Nak pakai ni? Pakai love. Abang pun nak pakai love. Abang pakai. Abang pun love. Ibu sapukan. Abang pun nak handsome kan? Nah, ibu nak handsome kan? Nah, ibu pun nak handsome juga ibu. Nah, ibu nak handsome. Nak handsome. So kita pakai love untuk katil ibu tu abang. Okay, love. Jangan lupa pagi-pagi sapukan love kat kulit kita ni. Tak payah pakai apa-apa, pakai love je. Ha, mari. Ha. Ini serum yang paling bagus. Kena banyak pakai serum, tapi ini yang so far kena maintain lah sampai sekarang. Okay, jangan lupa dapatkan love. Love. Bye. Kita nak pergi beli sok khabar. Abang, jom. Sedap. Bye semua. Ya? Kita nak beli sok khabar. Love. Bye.